Malaysia mencadangkan kepada Jepun agar memorandum kerjasama MOC Malaysia-Jepun dalam bidang penerangan dan komunikasi diperbarui dengan memperluaskan skop kerjasama memasukkan industri kreatif dan penggambaran filem. Perkara itu disuarakan Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia Tan Sri Anwar Musa ketika menerima kunjungan hormat Duta Besar Jepun ke Malaysia Takahashi Katsuhiko di kementeriannya dalam perbincangan dua hal bagi memperkukuhkan kerjasama dalam bidang komunikasi. Saya telah meminta supaya dalam MOU yang akan datang aspek-aspek yang berkaitan dengan cyber security, apa tu cross border, apa tu data protection dan hal-hal yang berkaitan dengan cyber security satu daripada keutamaan kita selain daripada bidang-bidang yang telah biasa kita bekerjasama. Saya juga telah menyebutkan bahawa saya hendakkan supaya bidang industri kreatif dan film making akan dijadikan satu lagi daripada skop yang kita akan masukkan dalam kerjasama itu. Dalam pertemuan itu, beliau juga mempelawa pengarah dan penerbit filem dari Jepun untuk datang ke Malaysia membuat penggambaran serta mengambil peluang menyertai program seperti Film in Malaysia Incentive FIMI yang secara tidak langsung mempromosikan keindahan Malaysia kepada dunia. Malaysia dan Jepun mementerai MOC pada 17 Januari 2017 bagi kerjasama dua hala antaranya dalam sektor informasi dan komunikasi sejagat terutamanya dalam bidang penyiaran.